Siapa mari? Mak Jemaah. Hai Mak Jemaah, kemana? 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 Hai Mak Jemaah. Pagi-pagi datang ke studio Era. Suara pagi-pagi datang ke studio Era nak buat mengelon show ada kau mampu ke ajo jeto kena rendah kena rendah tak wow dia nak macam as backup singer for Celine Dion Mariah Carey Mak Jemaah? Yes. Kenapa tu? Warm up, Mak Jemaah. Tapi good tone. Yes, I'm good tone. I think you should be your own singer. Sekali lagi bagi artis tu. I like to be low profile. Low profile lah. That's why Mak Jemaah bawa kawan Mak Jemaah. Cikgu Syarul. Hai, cikgu. Satu uni belajar nyanyian ke apa? Kan jumpa masa jadi backup singer tu. Tak, kita belajar sekali. Masuk kenapa? Kita masa dekat Oxford dulu. Oxford ke? Yes, Oxford of Music. Oxford of the Air. Okay, kau bila bergabung macam ni tak ada ke macam something nak keluarkan lagu ke apa ke? Kita cadang dengan Cikgu Syahrul ni. Kita nak buat instrument of vocal music. Instrument of vocal music. Cikgu jangan buat terkejut di kelas cikgu ni. Musical instrument class? No. Instrument vocal music. What is that? Macam okay, selalu kita pakai vocal untuk nyanyi ha kan? Yeah, so yeah, kita buat instrument pula. Pakai gitar contoh. Yes, teng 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 teng. Oh, bagus, saya faham. Instrumen drum cikgu cuma. Saturday morning rain is falling. Maroon 5. Itu lagu lain macam mana? Itu lagu lain dah. Ada gosip. #GMMJ di Johara bagi era.